Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Mio Rafael M. Mio Rahmanazrin. Saya dari SK Batu Muda. Zon Sentul. Kod sekolah adalah WBA0095. Okay, ready? Pukulan drop 1 minit. 1, 2, 3. Tamat. Aktiviti kedua adalah volley. Ready? Okay. Pukulan volley drive forehand. Minit, 1, 2, 3. Okey, tamat. Aktiviti yang ketiga adalah timbang bola. Okey, kejap. Ambil nafas. Okay, alright. Okay, aktiviti timbang bola 1 minit. 1, 2, 3.
Okey, selamat. Sekian, terima kasih. Aktiviti pertama adalah shuttle run. Okay. Ready, Fayette? Okay. 1 minit dari sekarang. Okay, tamat. Okay, rehat sekejap. Minum air. Kedua, split lunges. Split lunges. Ready ke? Dah start. Dah, boleh. Yeah. Okay, ready. Tangan mesti touch bawah, eh. Okay, ready. Satu, dua, tiga. Okay. Okay, rehat, duduk. Ambil air minum. Lagi.
Ke sebaik? Kat sini meh. Rehat kat sini. Sekejap lagi buat push up. Rehat lah kejap. 40 second. Okay. Aktiviti yang ketiga adalah push up. Okay, dada kena botol eh. Okay, ready? Satu, dua, tiga. Okey, tamat. Sekian, terima kasih.